Assalamualaikum. Hari ni bersama Nasra lagi. Kita nak masak apa hari ni? Kita nak masak ayam goreng rempah tandoori. Menggunakan produk baru kita, Fafai, untuk satu hidangan, satu keluarga. So, saya menggunakan rempah ayam goreng tandoori daripada Chef Din. Okay? So, minyak dah panas. Kita tuang minyak dalam periuk. Okay, tuang minyak. Okay, tuang minyak. Agak-agaklah kita nak masak ayam kan, bagi ayam tenggelam. Okay. So, kita tunggu minyak panas. Okay, produk Fine Five ni adalah produk baru kita. Satu pack ni dia ada 5 ketul ayam dan 3 extra part. Okay. Untuk 3 extra part tu, kita akan masukkan kaki ayam, leher ayam ataupun tongking. So, yang mana tak pernah rasa tu bolehlah rasa part istimewa ni. So, jarang-jarang tau ada. Jadi, kita dah perak ayam Fine Five selama beberapa minit. 2-3 minit macam tu lah. Agak-agak lah. Okay. Okay, kita masukkan ayam. Okay, untuk ayam Fine Five ni, dia ada 5 ketul ayam, 5 ketul ayam, iaitu sebelah ayam lah. Kita ada satu bahagian paha, kita ada satu bahagian sayap, kita ada satu bahagian dada. So, dan satu bahagian tak, kita masukkan. Okay. Dan kita ada lagi 3 extra part, iaitu tongking, kaki ayam ataupun leher ayam lah. Okay, Five ni dia sesuai untuk hidangan satu family. Sebab apa? Sebab dia ada 5 ketul je. So, aku boleh masuk terus satu pack ni. Tak payah dah nak before kemudian nak ambil 5 ketul lepas tu simpan balik dalam freezer. Tak payah. Dia sangat menjimatkan dan sangat berguna lah untuk seksi keluarga. Okay. Dan ayam Fine Five ni dia siap potong, siap basuh tau. So untuk yang student, untuk yang bekerja, yang duduk dengan office mate, dengan roommate, hampa boleh berkongsi lah ha. So makan ayam goreng Fine Five ni ada 5 ketul, boleh share 5 orang. Nak beli untuk satu pack ni pun boleh kongsi-kongsi. Jadi dah jimat kan. Dan jimat masa juga student yang balik penat pergi belah, orang yang bekerja penat bekerja. So, mereka just ambil nak kerja tu, bubur bawah petik kan. Lepas tu, balik kerja dah boleh masak, dah boleh makan korang suka kan. Alright, okay. Dan 3 extra part ni, apa yang istimewa dia? Sebab benda ni, kita tak pernah rasa. So, bila ada dalam pack ni, dia sangat wow lah kan. Kita boleh makan. Duduk-duduk pun kadang super bahagian-bahagian yang macam-macam ni kan. Ha. Kaki ayam, tongking, leher, okey. Dan rempah yang goreng tandoori chef ni sangatlah menjimatkan. Ha, menjimatkan satu. Tak ada lah nak goreng ayam dengan kunyit. Bosan kan asyik makan ayam goreng dengan kunyit je. So, kalau aku beli ayam tu, aku boleh lah beli sekali dengan rempah yang goreng tandoori. Okey, rempah ni dibuat khas oleh Chef Saifuddin dan dijamin selamat dimakan. Ha, dan sangat mudah. Hampa just satu pack ni separuh tau untuk satu pack ayam ni. So aku boleh goreng 2 kali lah. Dan Fine Five ni aku boleh beli 2 pack untuk satu pack ayam tandoori, satu pack rempah ayam goreng tandoori ni. Saya gunakan yang 50 gram punya. Okey, warna dia pun sangat cantik dan dia bukan kita tak bubuh pewarna ke apa tak lah. Ni memang rempah, memang rempah ratu sendiri lah yang chef buat. Okey. Satu lagi kalau hampa lo ni kan kadang musim demam, batuk, tak boleh nak buat kerja pun tak larat, nak guna bangun masak, nak kicap masak apa pun boleh juga guna benda ni. So apa, dua benda ni sangat-sangat menyelamatkan hampa kalau tiba-tiba badan tak sihat tapi anak-anak nak makan, laki nak makan, badan kita tak larat ni. So buka petik ais, ambil papai defrost, ambil ni lomok-lomok, bubur yang asyik panas, bubur risau, pakat tu sedap dah. Memang jimat sangat kan? Kan nak dapatkan produk Fine Five dan juga rempah yang goreng tandoori ni, hampa boleh dapatkan dekat ejen kami, outlet dan stokis yang berdekatan dengan hampa lah. Okay. Tak mana nak cari number ejen tu. Number telefon ejen tu hampa boleh dapatkan dekat
ayambisni.com. Kat situ kita ada pelbagai info lah tentang ayambisni. Outlet, ada info agent dan stokis, ada info pasal produk. Okay, dan kalau apa dah beli, tak tahu pula nak buat masa apa dengan produk yang aku beli Fun 5 ni, apa boleh follow Facebook ayambisni ataupun TikTok ayambisni, ayambisni segar dan suci. Dekat situ ada banyak menu dan resepi yang kita post dekat situ. So, apa boleh lah tengok dekat situ. Tada, dah siap. Okay, sangatlah mudah. Hanya menggunakan dua produk, iaitu ayam Fun 5 dan juga rempah ayam goreng tanduri. Okay, Nashua pun dah tak sabar nak makan hasil air tangan Nashua. Sewa. Okay, jom kita makan. Saya suka bahagian paha, so saya ambil bahagian paha lah. Dia ada 5 ketul eh. Tengok, 1, 2, 3, 4, 5 ketul. So, jom makan. Bismillahirrahmanirrahim. Keren. Sedap gila. Isi ayam dia sangat lembut. Rasa rempah yang goreng tanduri chef tu memang dia serak tau. So, kalau hampa dah beli, hampa waktu hampa perak ayam tu hampa kena biar lah dalam 2-3 minit. So, baru rempah tu masuk ke dalam isi. So, boleh rasa lah. Okay. Sedap. Selamat membeli dan selamat mencuba.